Selamat datang bos. Proton Azura Bull H-Line 1.6 Auto tahun 2015. Kereta masih cantik lagi. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive. Kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik lagi, leather seat.